semua akan masuk syurga. Persoalannya, big question mark adalah bila dan macam mana, cepat atau lambat. Sama ada kita masuk neraka dulu, dia azab dulu, kemudian dikeluarkan. Moga-moga kita dimasukkan ke syurga Allah dengan segera tanpa lisan. Allahumma amin. Maka disitulah kata ulama, sekiranya ketika mana hitungan amalan kita itu kalau ditimbang, contoh seberat sebelah kiri ataupun seimbang, maka ketika itu diletakkan ganjaran pahala puasa, maka semua sekali berat sebelah kanan, semua sekali orang yang beriman lagi berpuasa dengan ikhlas iman wahtisaban itu, semua akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala bersama rahmat Allah taala kepada hamba-hambanya yang beriman. Begitulah sikap kita terhadap orang lain. Bukannya kita ini ringan saja mengatakan orang ini masuk neraka, orang ini masuk neraka. Sedangkan kalau kita tengok dalam perbahasan kita tadi, Allah Ta'ala dengan rahmatnya ingin memasukkan semua orang yang beriman ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa. Maka ganjaran bagi orang yang sabar tidak terkira banyak. Dan dalam konteks kita katakan sebentar tadi, dalam bumi Palestin itu di atas kesabaran mereka, dan kita juga mendapat nikmat di atas kesabaran mereka. Apakah nikmatnya? Pemerintahan ataupun kita kata kebangkitan Islam di akhir zaman nanti, pemerintahan yang nanti akan berada di bumi Palestin. Itulah ganjaran yang tidak terkira banyaknya, seperti mana yang kita baca dalam hadis-hadis akhir zaman. Mereka sabar bila akan dapat ganjaran itu, bukan zaman mereka, mungkin bukan zaman anak mereka, mungkin bukan zaman cucu-cucu mereka, tetapi pada satu masa nanti Allah Ta'ala kembalikan kemenangan orang Islam di bumi Palestin. Wa qala ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala lagi, wa man sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmi al-umur. Surah Asy-Syura ayat 43. Barang siapa yang sabar dan memaafkan, dia dah sabar terhadap apa orang telah lakukan kepadanya, pada masa yang sama dia ghafar, dia memaafkan. Inna dzalika lamin azmi, sesungguhnya perkara itu adalah sebesar-besar perkara. Tengok contoh akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak Nabi dicaci, dihina, diletakkan macam-macam perbuatan di atasnya, dikatakan gila, dikatakan ahli sihir, macam-macam Nabi kita. Adakah Nabi membalas? Adakah Nabi berdendam? Tidak. Sebagai contoh, kalau kita tengok kisah Hindun. Hindun ini siapa? Isteri kepada Abu Sufyan, anaknya nama Muawiyah, penulis waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hindun ketika mana di zaman jahiliyah itu, apa benda yang paling dahsyat dia lakukan kepada Nabi dan kerabatnya? Dia telah mengupah Wahsy, seorang pembunuh pepahat, untuk membunuh satu pak saudara Nabi, namanya Hamzah, Sayyid Asadullah, kita kata singa Allah, pada perang Uhud. Dan last kali apa yang terjadi? Terkorbanlah jasad Hamzah itu. Kemudian dia ambil tengkorak Hamzah, dia minum daripada tengkorak Hamzah. Siapa yang buat itu? Hindun, isteri kepada Abu Sufyan. Tetapi adakah Nabi berdendam dengan Hindun? Tidak. Ketika mana Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah, Nabi kata sesiapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan, dia akan selamat. Kalau Nabi berdendam, mesti Nabi kata siapa yang masuk rumah Abu Sufyan itu semua akan dipegang. Kalau Nabi berdendam. Tapi Nabi apa? Sabara wa ghafara. Nabi sabar dan memaafkan orang bagi pihak Nabi. Tapi dalam konteks Islam, adakah Nabi memaafkan? Perang pula, perang. Kalau memaafkan, tidak berlaku perang pada zaman Nabi. Tapi dalam konteks personal Nabi, pribadi Nabi, dengan kerabat Nabi tidak.
Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Mintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan solat. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Sebab itulah kita kata apabila ditimpa satu musibah, kita sabar, kemudian kita memohon hajat, memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini juga dah digunakan atau diistidlalkan oleh ulama untuk kita membolehkan membuat solat hajat sekiranya berlaku apa-apa hajat. Wa an Abi Sa'id bin Malik, hadis yang diriwayatkan oleh Abi Sa'id, namanya adalah Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, anna nasan min al-ansar, satu kelompok manusia daripada al-ansar. Kenapa? Ataupun kalau kita dengar Ansar, kita dah faham bahawa mereka adalah penduduk Madinah. Sama ada daripada dua suku utama di Ansar itu, iaitu Aus dan Khazraj. Mereka minta apa? Sa'adu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ata. Mereka minta sesuatu daripada Rasulullah, Nabi bagi dia. Summa sa'aluhu fa'ata. Dan datang lagi seorang kelompok yang lain minta dengan Nabi, Nabi bagi. Hatta nafida ba'inna, sehingga habis semua kepunyaan Nabi. Ridha Nabi bagi, burdah, apa-apa yang Nabi ada, mereka minta Nabi bagi. Faqala lahum hina anfaq